Hai top sibien. Bila cakap pasal haiwan terutamanya pemangsa dan mangsa, selalunya yang kita tengok cuma adegan kejar-kejar atau bergasak sampai berdebu. Tapi kali ni lain macam. Jumpa haiwan yang baik hati betul. Siap jaga dan bela haiwan lain macam anak sendiri. Kenapa boleh jadi macam tu? Kalau dah sedia, jom tengok sama-sama. Anak hedgehog dan ibu kucing Rusia. Selain sama-sama mamalia, kucing dan hedgehog atau landak kecil ni, kalau nak cari persamaan lain, memang tak ada langsung. Serius, memang tak berkait pun. Tapi jangan cepat judge. Ini kisah menyentuh hati dari sebuah zoo di Rusia. Anak-anak landak kerdil jadi yatim masa malam. Ibu mereka mati kena mesin rumput. Lapan ekor anak tu langsung tak nak minum susu dari picagari, botol atau piring selama dua hari. Ramai mula risau mereka takkan survive. Tapi dalam Malang tu masih ada sinar harapan. Bila staf zoo jumpa si Muska, kucing jalanan yang selalu lepak di zoo baru lepas beranak dan masih ada susu, mereka pun cuba padankan jadi ibu angkat. Anak-anak landak yang lapar terus respon pada susu Muska dan masuk rapat untuk cari kehangatan. Muska pun nampak tenang dan rela jaga anak-anak landak tu macam anak sendiri tiba-tiba dapat anak tambahan lapan ekor terus. Siap membesar jadi gebu dan montel pula tu. Pemangsa dan mangsa menjadi keluarga. Atau harimau dan rusa biasanya dianggap pemangsa dan mangsa. Tapi siapa sangka haiwan yang bertentangan boleh hidup bersama? Macam kes di Pusat Pemuliharaan Harimau Tadoba Andari di India. Seorang juru gambar sempat rakam harimau besar main dengan anak rusa kecil. Gayanya dah macam satu keluarga pula. Dia kata itu kejadian yang luar biasa sebab itu pemangsa dan mangsa. Macam mana boleh jadi macam tu? Walaupun kadang-kadang nampak macam nak terkam tapi tak jadi pun. Mereka main sama-sama selama 15 minit sebelum harimau biarkan rusa berehat. Pakar kata mungkin masa tu harimau tu tengah cari pasangan dan naluri keibuan dia pun muncul secara tak sengaja. Sebab tu dia layan anak rusa tu dengan lembut macam anak sendiri. Singa dan naluri keibuan. Pakar pemuliharaan dari Pantera kata sangat luar biasa bila tengok singa betina jaga anak harimau bintang kecil yang mana biasanya jadi mangsa mereka. Bukan setakat jaga, siap bagi anak tu menyusu macam anak sendiri. Fuh, comel sungguh. Satu lagi kisah, seekor singa betina berjalan di sebelah dan jaga anak Oryx di Kenya. Tak ada siapa tahu macam mana mereka jumpa. Tapi nampak macam singa tu betul-betul anggap oryx tu anak dia. Sayangnya akhirnya staf terpaksa bawa anak oryx balik ke ibu sebenar. Momen menyentuh hati antara dua spesies pun berakhir. Ikan paus jaga dolphin. Memang tak sangka betul yang satu hari kita boleh tengok paus sperma dan dolphin berenang bersama-sama. Padahal biasanya dua spesies ni tak rapat pun kisah ni ditemui oleh penyelidik dari Jerman masa dia tengah kaji paus di luar kepulauan Azores. Dia nampak sesuatu yang pelik dalam kumpulan paus sperma. Ada seekor dolphin ikut mereka sekali. Bila diperiksa, rupa-rupanya dolphin tu ada masalah fizikal. Tulang belakang dia bengkok macam bentuk S. Jadi maknanya dia tak boleh berenang secara lurus. Mungkin sebab tu dia kena buang dari kumpulan asal. Nasib baik kumpulan paus ni simpati dan terima dia masuk kumpulan paus. Siap jaga dan berenang sama-sama. Dolphin tu pun tak rasa sunyi lagi dah lepas tu. Dua ibu dua cara. Pernah terfikir tak haiwan boleh kenal anak sendiri ataupun tidak? Kalau tak pasti, jom tengok eksperimen petani ni. Satu pagi, dia nampak ada dua biji telur dalam sarang helang. Dia pun tukar telur helang dengan telur ayam. Nak tengok ibu-ibu tu boleh terima anak lain spesies ke tidak? Bila anak-anak menetas, ibu helang nampak ada yang tak kena. Dia cuma jaga anak sendiri. Tak layan anak ayam tu langsung tapi ibu ayam walaupun anak-anak dia nampak pelik tetap jaga semua sama rata dan supaya anak ayam dalam sarang helang tak kebuluran petani itu hentikan eksperimen dan pulangkan anak-anak tu ke ibu sebenar nasib baiklah ibu helang masih sudi jaga anak keduanya macam biasa kalau tak memang kesian betul monyet bela anak kucing Seorang gadis terserempak dengan keluarga pelik tapi comel di hutan Bali. Dia terus ambil gambar kenangan walaupun si model nampak macam tak berapa nak selesa je gayanya. Monyet ekor panjang ni dah jadi penjaga rasmi si anak kucing oren. Kucing tu muncul entah dari mana. Tiba-tiba muncul di tengah hutan penuh monyet. Walaupun lain spesies, si monyet langsung tak kisah nak terima si comel dalam keluarga. Yang menarik, ayah si gadis sempat rakam keluarga bahagia ni. Si monyet terus peluk anak kucing tu macam nak lindung kucing tu daripada bahaya. Memang nampak sayang betul. Dalmatian jadi ibu biri-biri. Kadang-kadang corak badan haiwan boleh buat kita keliru. Anak biri-biri ini -biri hasil kecukan antara kambing biri-biri baka putih tulen dan kambing biri-biri baka berbintik. Hasilnya badan penuh dengan tompok. Disebabkan corak pelik itu, ibu kandungnya tak nak terima. Nasib baik ladang tu ada anjing Dalmatian bernama Zoe. Pemilik ladang pun minta Zoe jadi ibu angkat kepada anak biri-biri itu. -biri Zoe memang ibu yang penyayang. Jaga si Dottie macam anak dia sendiri. Sampai Dottie pun rasa macam dia ni anjing Dalmatian juga. Kisah keluarga bertumpuk yang buat hati rasa bahagia. Babun dan Anak Bush Baby Babun betina 6 bulan ni ditinggalkan bersendirian di utara Kenya. Nasib baik pasukan pemuliharaan di Nairobi jumpa dan bawa babun ni balik. Tak lama lepas tu, mereka jumpa anak bush baby yang baru berusia 3 bulan yang juga ditinggalkan. Ajaibnya, bila babun tu nampak si kecil, dia terus jadi ibu angkat kepada anak tu tanpa ragu walaupun gaya hidup mereka sangat berbeza. Inilah takdir di mana mereka menjadi keluarga yang satu. Sayangnya, bila ia dewasa nanti, mereka terpaksa dipisahkan demi kelangsungan hidup masing-masing. Biri-biri jaga anak badak sumbu Anak badak sumbu dijaga oleh ibu biri-biri bernama Lami. Anak badak tu kehilangan ibu sebab diburu. Nama anak tu Geji. Lepas tu, dihantar ke pusat pelindungan haiwan dan bertemu si biri-biri kecil yang terus jadi penjaga dan teman rapat. Mula-mula ingatkan cuma kawan biasa. Tapi Gerji anggap si biri-biri tu macam ibu sendiri. Gerji ikut gaya si biri-biri. Lompat, pusing, semua ditiru. Si biri-biri pun suka main bola macam Gerji. Gelagat mereka nampak semula jadi. Memang comel sangat sampai buat semua orang yang tengok tersenyum. Walaupun kecil, naluri keibuan si biri-biri memang luar biasa. Anak rubah dan beja. Rubah tak semestinya licik, kadang-kadang penuh kasih juga. Contohnya anak rubah yang kehilangan ibu bapa yang bernama Phoebe yang penuh dengan sifat empati. Phoebe ditemui bersendirian dalam timbunan kertas di bandar Leeds. Tak jauh dari situ, dua anak beja ditemui berjalan di bandar Melton. Tiada ibu bapa ditemui untuk mana-mana anak haiwan tu. Jadi pihak berkuasa bawa mereka ke pusat perlindungan haiwan. Mula-mula rubah dan beja tu dipisahkan, tapi lepas fikir semula, mereka disatukan sebab umur lebih kurang sama dan keputusan tu memang bijak. Kita dapat saksikan persahabatan antara dua spesies haiwan yang sangat jarang berkawan. Mereka saling jaga macam keluarga sendiri. Badak Air dan Kura-Kura Ada satu kisah tentang anak badak air yang dijumpai dekat terumbu karang berhampiran Kenya. Pakar pemuliharaan bantu anak badak air itu dan bawa dia ke pusat pelindungan haiwan. Malangnya badak air lain tak terima si kecil yang bernama Owen tu. Tapi sebenarnya tak pelik pun sebab badak air memang terkenal dengan menjaga kawasan. Bagi mereka, Owen yang datang dari luar tu dianggap ancaman. Jadi mereka letak Owen dengan seekor kura-kura berumur 130 tahun bernama Mezi. Kura-kura biasanya suka menyendiri, tapi Mezi tak kisah langsung bila Owen rapat dengannya. Malah mereka jadi kawan rapat dengan cepat, siap duduk berdua berjam-jam lamanya. Fuh, jealous juga tengok. Singa, harimau dan beruang di Pusat Pemuliharaan Noah's Ark, Locust Grove, Amerika. Wujud persahabatan pelik antara tiga haiwan ni. Beruang Belu, Singa Leo dan Harimau Shere Khan. Ketiga-tiganya menjadi trio yang terkenal, digelar BLT. Ketiga-tiga anak haiwan ni diselamatkan daripada keadaan yang teruk semasa satu serbuan dadah. Mereka dijumpai di sebuah rumah pengedar dadah di Atlanta, Georgia pada tahun 2001. Pemilik lama abaikan mereka, kurung dalam ruang sempit dan kotor. Mereka cedera, ketakutan dan dijangkiti parasit. Pada awalnya, pihak Noah's Ark asingkan mereka. Sebenarnya logik juga sebab singa, harimau dan beruang tak hidup bersama pun di alam liar. Mereka jangka haiwan ini akan bergaduh dan mungkin cederakan satu sama lain sebab mereka baru keluar dari tempat yang penuh tekanan. Tapi ketiga-tiga ni tetap stres dan bermasalah. Sampailah mereka dipertemukan. Persahabatan mereka kekal walaupun masing-masing dah besar. Sampai tahun 2016 bila Leo meninggal, Belu dan Shere Khan masih bersama. Comel betul kan? Hinze dan Biri-Biri. Selepas diselamatkan dari ladang, Hinze bernama Edgar Allen Pig tinggal di kawasan perlindungan haiwan di Australia. Nama dia sama dengan nama tempat tu, Edgar's Mission. Pemilik Edgar's Mission ajar Edgar jalan guna tali supaya dia boleh jadi duta dan tarik perhatian tentang isu penderaan haiwan ladang ternakan. Bukan selalu kita nampak orang jalan-jalan dengan khinze di Australia. Tak lama lepas Edgar sampai, dia tunjuk satu bakat pelik untuk seekor khinze. Dia jadi ayah angkat. Salah seekor anak angkat dia ialah anak biri-biri bernama Ani yang dibawa ke ladang masa umur baru seminggu. Tak ada siapa boleh pisahkan mereka. Ani pun tolong Edgar sambut haiwan yang tak ada mak ayah yang baru di ladang tu. Malangnya Edgar mati pada tahun 2010, tapi kisah dia tetap hidup. Gorila dan anak kucing Mungkin ada yang kenal gorila bernama Coco yang mana terkenal dengan hubungan rapat dia dengan pelawak Robin Williams. Dia dikenali dalam kajian bahasa dan jadi watak utama dalam banyak buku kanak-kanak. Coco boleh guna lebih seribu simbol untuk berkomunikasi dan faham hampir dua ribu perkataan lisan. Dia lahir tahun 1971 dan mula bekerja dengan ahli psikologi Penny Patterson sejak kecil. Semua orang terkejut bila dia guna kemahiran bahasa tu untuk minta sesuatu yang tak dijangka. Anak kucing, penjaga dia bagi anak patung kucing dulu. Ingatkan dia takkan tahu beza, tapi sebenarnya dia tahu. Siap tunjuk simbol sedih kepada penjaga dia. Akhirnya mereka bagi anak kucing sebenar dan pantau interaksi tu dengan rapat. Koko namakan anak kucing tu All Ball. Dia sangat berhati-hati bila bermain dengan All Ball. Semua orang kagum. Dia lembut, penyayang dan sabar sangat-sangat. Kisah gorila yang minta anak kucing ni jadi berita besar di seluruh dunia. Kau orang pernah dengar tak cerita ni sebelum ni? Ayam dan anak anjing Bunyi macam mengarut je. Ya dah. Pasangan Edward dan Rose Tess selamatkan seekor ayam betina bernama Mabel dan bawa balik ke rumah. Biasanya, ayam terkenal dengan berkokok dan berketuk. Bukan sebab jaga anak anjing Rottweiler. Masa kaki Mabel cedera, Tess bawa dia masuk rumah. Masa tu, anjing bernama Nettle tengah jaga anak-anak dia. Lepas Nettle bagi anak dia makan dan keluar, Mabel terus lompat atas bakul anak-anak anjing tu dan duduk macam tengah mengeram. Setiap kali Nettle keluar buat kerja jaga ladang, Mabel akan ambil alih tugas menjaga anak-anak anjing tu. Aduh, comel betul. Kucing dan Tupai Kucing yang baru beranak biasanya ada naluri keibuan yang tinggi. Boleh ubah daripada pemangsa menjadi ibu yang penyayang. Tak lama lepas beranak, seekor ibu kucing yang bernama Emmy terserempak dengan seekor anak tupai di taman rumah tuannya. Biasanya tupai jadi mangsa kucing, jarang-jaranglah tupai dapat lepas. Tapi mungkin sebab hormon dan suara anak tupai itu, Emmy pilih untuk jaga dia macam anak sendiri, bukan tangkap macam kucing lain. Atau mungkin Emmy ni memang kucing yang penyayang kot tuannya tak mampu jaga Amy dan anak-anaknya lagi jadi mereka diserahkan kepada pemilik baru anak angkat tu diberi nama Rocky Rocky cepat sesuaikan diri dengan keluarga baru yang menariknya dia siap belajar suara kucing sekali lembu dan anak biri-biri Lembu jaga anak biri-biri bukan benda pelik. Di New Zealand memang biasa. Ada ibu biri-biri yang tak nak jaga anak kembar dia. Jadi tuan ladang kenalkan anak-anak tu dengan lembu bernama Little Brown dan dia terima mereka dengan rela hati dia bagi makan, bersihkan mereka dan hampir tak lepaskan pandangan langsung. Satu lagi kes di New Zealand. Ada petani jumpa anak biri-biri yang baru lahir yang kena tinggal juga. Petani itu dah siap nak jaga sendiri, siap sedia nak bagi susu botol. Tapi sebelum sempat, anak biri-biri tu terus jalan ke arah lembu bernama Ruth. Petani tu kata, biasanya lembu takkan biarkan haiwan lain buat macam tu. Tapi Ruth masa tu tengah sarat dan ada susu cukup banyak. Petani tu kata memang timing dia betul-betul kena. Ruth terus jaga anak biri-biri itu -biri walaupun dah lahirkan anak lembunya sendiri. Musang dan anjing pemburu. Seorang juru gambar dari Norway bernama Torgeir Barga ada seekor anjing German Shepherd bernama Tini. Suatu hari mereka masuk ke hutan berhampiran rumah Barga. Di situlah mereka jumpa anak musang tanpa ibu bapa. Barga benarkan Tini bermain dengan musang tu dan beri nama padanya Sniffer. Mereka habiskan masa bersama sepanjang hari, tapi bila nak balik, Barga tak bawa musang tu pulang. Dia tinggalkan Sniffer di situ. Musang tu dah cukup besar untuk hidup sendiri dan Barga pun tak tahu cara nak jaga musang liar. Sebenarnya kita tak patut ambil haiwan liar balik rumah pun. Tapi sejak hari itu, persahabatan mereka kekal. Bila Barger bawa Tini keluar, Sniffer akan datang dan bermain selama berjam-jam. Barger rakam gambar-gambar indah mereka untuk beri kesedaran agar hentikan pemburuan musang demi bulu. Gajah dan Biri-Biri Laku betul eh, Biri-Biri ini. Anak gajah yatim piatu merupakan kesan yang menyedihkan akibat pemburuan haram. Tahun 2008, kumpulan pemuliharaan Afrika jumpa anak gajah dan beri nama Temba yang bermaksud kepercayaan dan harapan. Temba macam gajah lain, sangat sensitif dengan emosi. Mereka cuba cari gajah betina yang sanggup jaga Temba dan sanggup berikan kasih sayang. Tapi semua gajah betina tua tolak Temba. Mereka percaya musim kemarau masa tu buat gajah tak sanggup untuk jaga anak tambahan. Tapi pasukan tu tak berputus asa dengan Temba. Sampai satu tahap, Temba mula murung dan tak nak makan. Akhirnya mereka bawa Temba jumpa seekor biri-biri bernama Albert. Mula-mula nampak macam tak menjadi, tapi akhirnya mereka jadi kawan baik tembah kembali ceria dan mula makan semula. Kadang-kadang, yang kita perlukan cuma kawan. Haiwan pun boleh rasa sunyi. Anjing dan kanguru. Di Australia, kanguru memang biasa dilihat. Malangnya, bangkai kanguru tepi jalan pun jadi pemandangan yang biasa. Suatu hari, Leonie Allen bawa anjingnya Rex berjalan-jalan. Dia ternampak bangkai seekor kanguru tepi jalan dan terus jalan tanpa fikir panjang. Sampai rumah, Alan lepaskan Rex daripada tali. Rex terus lari dan balik semula dengan seekor anak kanguru kecil yang berumur empat bulan. Rex letak anak kanguru tu di kaki Alan. Rupa-rupanya, kanguru yang mati di jalan tadi tu ada anak dalam kantungnya. Rex mungkin dengar atau hidu anak tu dan pergi selamatkan dia. Tak lama lepas tu, mereka mula bermain dan berpelukan. Alan bawa anak kangaroo tu ke pusat perlindungan, tempat dia akan dijaga dan dilepaskan semula ke habitat asal. Jika anda suka video Top Sip, anda boleh komen, like dan follow. Dan jangan lupa saksikan video-video baru daripada Top Sip.